Jangan kita makan benda-benda yang tak elok. Contohnya zaman sekarang ni dah moden dah, tapi ada juga perangai yang suka minum ketum. Kan tak elok? Jangan minum ketum. Sebab kat situ ada benda yang darurat akan bawa kepada musibah dan benda yang tak baik. Sebab Nabi sebut kullu lahmin nabata min haram fanari aula bih. Setiap daripada tubuh badan kita ni kalau tumbuh daging daripada benda yang haram, kita minum ketum ke, kita makan benda yang tak elok, makan benda yang tak halal, daging kita akan dibakar oleh api neraka. Ini kita takut sangat. Bila kita ada tenaga yang elok, kita ada rupa paras yang cantik, yang handsome ni, dengan kemampuan yang kita ada, kelebihan yang kita ada ni, kerjalah di tempat yang elok. Kerja tempat yang halal. Jangan kita kerja kat kedai mesin. Ya Allah, memang nampak banyak duit tu, tapi tak berkat. Berhenti. Jangan kita kerja kat kedai mesin. Sebab itu peluang yang kita ada dalam hidup ni, pilihlah kerja yang baik-baik. Kerja yang memang Allah Ta'ala redha, insyaAllah keluarga kita, negara kita akan mendapat kebaikan di dunia dan di hari akhirat. Apa hal kau pergi berdiri pula ni? Orang semua duduk ni. Ustaz nak tahu tak? Bapak saya ni kerja kedai mesin. Sebenarnya saya terpaksa kerja kat situ. Terpaksa. Jadi saya nak balik dulu lah. Makin teruk Din kan? Tegurlah sikit. Saya nak tanya ni, kenapa awak pilih kerja macam tu? Ustaz, saya ni sekolah tak tinggi Ustaz. Sekolah saya dekat satu Ustaz. PM tak ada. PMR? Macam mana saya nak kerja? Tak kiralah. Apa pun yang paling penting, janji kerja tu halal. Betul juga kan, janji halal kan. Kalau macam tu, saya nak jadi mekanik kan Ustaz. Awak pernah tukar tayar? Tayar boleh lah. Boleh. Saya boleh buka tayar, pandai. Tukar minyak hitam? Tukar minyak hitam kacang, Ustaz. Saya sebelum mandi, saya akan tukar setiap hari. Basuh kereta? Allah mah, basuh kereta saya belum pandai lah, Ustaz. Kena pakai spanner apa, Ustaz? Nampaknya awak masih lagi belum mahir untuk menjadi seorang mekanik. Sebabnya dalam buku ni lah kata, awak masih lagi belum memenuhi standard sebagai seorang mekanik yang terbaik. Tapi tu macam mana, Ustaz? Kalau jatuh, saya jadi tukang jahit je lah. Sebenarnya, awak boleh jadi apa je yang awak nak. Tapi, paling penting awak kena penuhi standard pekerjaan yang ada dalam buku ni. Mana Ustaz dapat buku ni? Saya dapat buku ni masa program ceramah hari tu. Tapi kalau awak nak tahu semua isi kandungan yang ada dalam buku ni, awak pergi layari ke web www.dsd.gov.my. Apa yang ada dalam buku ni, semua dah ada dalam web tu. Oh, mudahlah macam tu. Tapi boleh tak saya nak buku ni? Ambil. Nah. Eh. Main pergi macam tu je. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Nak tanya sikit boleh tak? Boleh. Tak ada masalah. Apa persamaan kuda dengan katak? Kuda dengan katak? Tak pernah dengar lagi ni. Apa tu? Persamaan dia, dua-dua tak tiba motor. Betul ke kau nak kerja kedai makan aku ni? Betul bang. Saya memang nak kerja sini. Saya tengok. Kau pandai buat air ke? Cantik sikit bang. Saya reti buat air bang. Macam-macam. Apa nak apa? Masak? Makan pun saya boleh buat lah bang. Saya nak masak apa? Abang nak apa? Tomyam. Tomyam kaki ayam. Mana sijil kau? Tengok. Sijil apa bang? Saya tak tahu ada sijil. Sijil kemahiran Malaysia lah. Kalau kau tak ada sijil, mana kau tak mahir lah. Pakai lesen motor je tak boleh. Diam. Tapi bang. Saya dah ikut dah kriteria yang ada dalam buku ni. Standard pekerjaan dalam buku ni untuk bekerja kedai makan, saya dah tahu dah. Memanglah awak ada standard pekerjaan mengikut buku ni. Tapi awak tak ada khusus. Awak tak ada sijil. Saya memerlukan pekerja yang ada sijil kemahiran Malaysia yang ditirah oleh kerajaan Malaysia. Pakcik, ayah saya ni kan pandai sediakan nasi ayam. Okey, macam mana? Alah pakcik. Senang je nak sediakan nasi ayam. Ambil nasi basi, lepas tu tabur kat tanah. Nanti ayam makanlah. Kalau dia tak makan tu, dia kecil manis lah tu. Kalau macam tu, tak apa abang. Saya balik dulu lah.